Okay, malam ni kita nak tengok official trailer untuk filem yang akan keluar masa raya nanti. Aku agak-agak filem ni akan meletup nanti, insyaAllah. Filem daripada pengarah muda Naziruddin Nazrudin, ataupun dikenali sebagai Bujok, seorang penulis yang hebat. Dia pernah menulis untuk filem-filem, antaranya filem Sheriff. Kalau kau ingat filem Sheriff tu, dia punya plot dia memang menarik kan, hasil tulisan Bujok ni. Dan ni filem pertama dan dibantu oleh Syafiq Yusof juga, pengarah yang hebat, sangat hebat. Filem ni ada Syafiq Kyle, ada Amin Hafiz, ada Tracy Sinodol, Kodi Rashid, Q Haidar. Mat. Aku layan pakai aku punya earbuds lah. Earbuds aku dengan iPhone aku. Apa yang seronok sangat dengan motor ni? Dengan bising. Aku sebenarnya bukan fan filem-filem rempit, filem lumba motor ni. Apa yang Mak Rempit nak sebenarnya? Oh, lama. Ada style bang. Motor ni akan ubah hidup kita. Kalau menang tau, kalau kalah, Tu dia. Amin Hafiz ada. Kodi Rashid. 100 standby. Style. Kau tahu kan, penjahatan ni jahat dia macam ni. kau takkan mati. Pelakon best-best tu. Capai target kita. Kau tahu, Boy tu hebat budak cerdas sebulan ICU tahu tak? Wang, hebat kau. Sebab kau adik Aras je. Rempit Q Haidar pun ada, Mat. bos kan susahkan orang. Ya, aku buta. Asal Sorry ya, aku sikit Tracy Sinodol buta. aku tak boleh stop rasa. Kalaulah abang tak ada, Ratna. mungkin aku dengan ibu lagi happy. Apa jadi? Oh, okey. Kontak kau. Okey. Okey, Kau mesti okey. pelik kan? Dia ada Aku ni filem-filem buta. romantik macam tu. Tapi aku suka melukis. Tolong pujuk Ratna, suruh dia balik. Tu dia, abang kita. Oh, lagu Mega tu. Engkaulah bunga sakura. Oh, pelakon semua best. Dia punya shot-shot masa rempit tu pun memang ada feel, Mat. Walaupun aku bukan mak rempit, aku bukan bawa motor, tapi dengan pelakon dia lagi, masuk pula vibe-vibe lagu-lagu lama macam ni. Mantap shoot. Kau rasa filem ni boleh pergi ya? Malam. Oh, dia tahu asal aku punya bulu roma meremang. 26 Mac 2026. Filem Malaikat Malam. So, apa pendapat korang tentang trailer tadi? Cuba komen kat bawah. Nyaman.